di Madinah mengandungi 120 ayat namakan surah al-maidah yakni yang bermaksud hidangan kerana peristiwa mengenainya ada disebutkan dalam ayat-ayat 112 hingga 115 kandungannya pada awal surah ini Allah Taala perintahkan orang-orang yang beriman supaya memenuhi serta menyempurnakan perjanjian sama ada perjalanan itu berhubung dengan Allah Ta'ala atau berhubung dengan sesama manusia. Kemudian diperintahkan lagi supaya menjalankan dasar bantu-membantu. Dan tolong bertolong-tolongan mengerjakan perkara-perkara kebajikan. Jangan sangat dan jangan bertolong-tolongan untuk melakukan dosa dan pencerobohan. Diperintahkan juga supaya berlaku adil kepada sesiapa sahaja. Setelah itu diterangkan pula bahawa Allah Ta'ala telah menyempurnakan agama Islam dan telah mencukupkan nikmatnya kepada umat Islam serta retorkan Islam menjadi agama umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kepada ahli-ahli kitab Yahudi dan Nasrani ditegaskan bahawa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam telah datang kepada mereka menerangkan banyak dari keterangan-keterangan dan hukum-hukum yang mereka telah sembunyikan dari kitab-kitab suci mereka. Ditegaskan juga bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai nur cahaya yang menerangi dengan membawa al-Quran yang menunjukkan jalan keselamatan dan kesejahteraan kepada sesiapa yang menurut keredaan Allah serta mengeluarkan mereka dari gelap gelita kufur kepada cahaya iman. Kemudian diterangkan tentang benda-benda yang diharamkan. Hukum orang murtad hukum orang yang mencuri, dan hukum orang-orang yang melakukan keganasan dan membunuh orang. Banyak juga ayat-ayat dan surah ini menerangkan hujah-hujah yang membuktikan kekufuran kaum Yahudi dan Kristian. Serta menegaskan bahawa sebesar-besar musuh bagi umat Islam ialah kaum Yahudi dan orang-orang kafir musyrik yang menentang Islam. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود وحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الحج ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب الله oleh orang-orang yang beriman. Penuhi serta sempurnakanlah perjanjian-perjanjian. Dihalalkan bagi kamu memakan binatang-binatang ternak dan sebagainya. Kecuali apa yang akan dibacakan tentang haramnya kepada kamu. Halalnya binatang-binatang ternak dan sebagainya itu tidak pula bererti kamu boleh menghalalkan pemburuan ketika kamu dalam keadaan berihram. Sesungguhnya Allah menetapkan hukum apa yang ia kehendaki. Wahai orang-orang yang beriman. Kalau kamu ingat halal membuat sesuka hati mengenai syiar-syiar agama -syiar Allah. Dan mengenai bulan-bulan yang dihormati dan mengenal. Mengenai binatang-binatang yang dihadiahkan ke Mekah untuk korban. Dan mengenai kalung-kalung binatang hadiah itu. Dan mengenai orang-orang yang menuju ke Baitullahil Haram yang bertujuan mencari limpah kurnia dari Tuhan mereka dengan jalan perniagaan dan mencari keriaduannya dengan mengerjakan ibadat haji di Tanah Suci. Dan apabila kamu telah selesai dari ihram, kebolehlah kamu berburu. Dan jangan sekali-kali kebencian kamu pada suatu kaum kerana mereka pernah menghalangi kamu dari masjid haram itu. Mendorong kamu menceroboh. Yang adalah kamu bertolong-tolongan untuk membuat kebajikan dan bertakwa. Dan janganlah kamu bertolong-tolongan pada melakukan dosa maksiat dan pencerobohan. Dan bertakwalah kepada Allah kerana sesungguhnya Allah memberat azab seksanya bagi sesiapa yang melanggar perintah. Ini dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kita berada dalam penafsiran surah yang kelima. Daripada susunan surah-surah Al-Quran pada juzuk yang keenam yang dinamakan sebagai surah Al-Ma'idah. Surah Al-Ma'idah ialah surah yang memberi maksud hidangan. Ini yani hidangan dari langit. Hidangan yang turun dari langit. Sesudah diminta, didoakan oleh Nabi Allah Isa AS atas desakan. Hawariyun, iaitu yani pengikut setia Nabi Isa AS. Sebagai satu dalil kebenaran kenabian Isa AS dan sebagai satu bentuk kegembiraan. Surah ini ialah surah Madaniyah yakni diturunkan di Madinah atau diturunkan selepas hijrah dan mengandungi 120 ayat. Dan ia merupakan surah kelima dalam susunan surah-surah Al-Quran. Selepas kita membaca sebelum ini surah itu Nisa. Kita ada surah Al-Fatihah, kita ada surah Al-Baqarah, kita, kita ada surah Ali Imran, kemudian An Nisa, kemudian Ma'idah. Ini surah yang kelima. Dalam surah-surah yang panjang di mana surah ini diturunkan ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin meninggalkan kota Hudaybiyah. Pak Nabi disekat dan peristiwa tahun ke-6 Hijriah untuk menunaikan umrah. Maka Nabi disekat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun berpatah balik ke Madinah sesudah melaksanakan memeteri perjanjian Hudaybiyah. Yang mensyaratkan Rasulullah pulang tahun ini dan datang pada bulan atau tahun berikutnya. Maka ketika mana Rasulullah SAW dalam perjalanan pulang meninggalkan Hudabiyah maka turun surah ini. Dan diruayatkan bahawa ayat dalam surah ini itu Aliyawma akmal tulakum dinakum diturunkan pada waktu hari Arafah. Pada hari Jumaat. Ketika mana Rasulullah SAW menunaikan hajat wadah. Iaitu pada waktu paginya. Pada waktu, maaf, pada waktu petang ini, di hari Arafah. Dan diruatkan juga bahawa Nabi SAW membaca surah Ma'idah dalam Hajjatul Wada' Itu Rasulullah SAW membaca Itu bermula firman Allah Ya Ayuhan Nas Sehinggalah surah Ma'idah Dan sesungguhnya surah Ma'idah ialah surah yang terakhir yang diturunkan Rasulullah SAW dalam istiwa Hajjatul Wada' Nabi bersabda Ya Ayuhan Nas Inna suratal Ma'idah Akhiru man nazal Fa'ahillu halalaha Wahari harimu Ketika mana dalam Hajjatul wadah, Rasulullah berkata, Wahai manusia, sesungguhnya surah ma'idah ialah surah yang terakhir diturunkan. Maka hendaklah kamu menghalalkan apa yang dihalalkan di dalamnya dan mengharamkan apa yang diharamkan padanya. Dengan bahasa mudah ikut perintahnya. Diriwayatkan daripada Ahmad, Tirmizi dan Hakim, serta bayi haki daripada Abdullah bin Umar. Allah Ta'ala Anumah katanya, Akhir surat nazalat al-ma'idatu wal-fatih. Surah yang terakhir yang diturunkan ialah surah Al-Ma'idah dan surah Al-Fajj. Pada juzuk yang ke-26. Diriwayatkan oleh Ahmad, Nasai dan Hakim. Dan ditasehkan oleh beliau. Dan juga daripada Imam Bayi daripada Aisyah di Allah Ta'ala Anha katanya, Al-Ma'idah tu akhir surat nazalat. Fama wajadtum fiha min halal fastahillu. Fama wajadtum fiha min haram faharrimu. Kata Aisyah daripada Aisyah dia berkata, Surah Ma'idah surah terakhir diturunkan. Bukan ayat surah. Maka apa yang kamu dapati padanya yang halal, maka hendak menghalalkannya. Apa yang kamu dapati yang haram, hendak mengharamkannya. Baik, apakah hubungan kait surah ini dan surah An-Nisa? Kedua-dua surah ini membicarakan tentang akad. Akad yang perjanjian antara dua belah pihak. Kalau dalam surah An-Nisa, diceritakan tentang akad yang berkait dengan perkahwinan, yang berkait dengan sumpah yang berkait dengan perjanjian, yang berkait dengan wasiat, wada'i atau wadi'ah, berkait dengan wakalah, ijarah. Mereka surat ma'idah memerintahkan supaya disempurnakan semua akad ini, disempurnakan keseluruh perjanjian ini atau kontrak ini. Dan kedua-dua surat ini membicarakan munakosya dalil kekeliruan orang-orang Yahudi, orang-orang ahli kitab Kristian dan juga orang-orang munafikin. Dan kedua-dua surah ini mempunyai tasyabuh dari sudut persamaannya ialah dari sudut pengharaman arak sebagai contoh. Pada surah Ma'idah disebut mukaddimah. pada surah Ma'idah, pada surah An-Nisa disebut mukaddimah. pada surah Ma'idah disebut pemutus ataupun hukum yang jelas, haram terus. Baik, apakah kandungan surah ini? Surah ini mengandungi hukum hakan syarat sebab menjadi kebiasaan kalau surah itu namanya surah Madaniyah surah Madani surah yang diturunkan selepas hijrah dia mengandungi hukum hakam dan dalam surah ini ada tiga kisah ada hukum hakam tengok ulama mengatakan surah ini mengandungi sebanyak 18 kefarduan 18 hukum hakam yang pertama dijelaskan tentang hukum binatang binatang yang diharamkan di kalangan binatang disebut munkhafiqah binatang yang mati secara tidak syar'i. I. Mana-mana binatang yang mati tidak syar'i maka diharamkan makan. Yang kedua binatang yang disembelih bukan tujuan atau kerana Allah Taala. Dan juga hukum berkait dengan menenun nasi. Dan juga hukum berkait dengan menggunakan binatang buruan sebagai alat pemburuan. Dan hukum memakan sembelihan ahli kitab. Dan hukum berkahwin dengan wanita-wanita ahli kitab yang suci dan juga hukum yang berkait dengan wudu, hukum berkait dengan pencuri laki dan perempuan, dan hukum berkait dengan pemburuan, larangan berburu dalam keadaan ihram. Dan juga hukum yang berkait dengan amalan jahiliah yang berkait dengan bahira, saiba, wasila dan ham. Itu mereka orang-orang jahiliah menyucikan binatang tertentu. Dan dari Islam tak ada istilah menyucikan binatang. Mentakdiskan. Pertama mereka menganggap dalam bahira mana-mana unta yang beranak lebih daripada lima kali dan kali kelima itu ialah anak jantan unta itu dianggap unta suci. Tidak boleh ditunggang. Tidak boleh disembelih. Maka ini dinamakan bahira. Yang kedua disebut sebagai saibah. Saibah mana-mana unta yang dinazarkan untuk berharga Ini tak lusik untuk berharga dan yang ketiga kita sebut ialah wasilah. Wasilah ialah kambing yang melahirkan anak kembar. Dan kembar tu ialah jantan betina. Maka betina dianggap hak Allah. Hak berhala. Tak boleh diusuk. Jantan dia boleh isi. Dan yang keempat yang disebut sebagai ham. Ham ialah unta jantan. Bila dia ini melengkapi mengawan 10 betina unta betina. Maka selepas dia melengkapi 10-10 betina ni beranak. Maka binatang ini dianggap sebagai binatang suci. Tidak boleh ditunggang, tidak boleh disembelih, dibiarkan. Dalam Islam tidak ada istilah binatang yang suci. Yang ada istilah binatang yang memberi mudarat dan memberi manfaat. Yang memberi mudarat, maka Islam mengharamkan kita memakannya. Kerana kotor, najis, berbisa, beracung dan sebagainya. Yang memberi manfaat, maka Islam menyuruh kita menyembelihnya dengan cara yang baik. Sama ada kita makan, agih pakai miskin, Baik lembu, baik kebau, baik utuh aspek kambing baik kita katakan binatang-binatang yang lain yang dihalalkan maka dibolehkan dia tak ada istilah menyucikan binatang kita hanya menyucikan syiar Allah hukum hak Allah Subhanahu wa taala dan juga hukum yang berkait dengan penyaksian yang disebut juga sebagai satu bentuk wasiat bila man datang kematian dan Imam Qurtubi menambah lagi satu hukum ada 19 hukum itu hukum berkait dengan azan Bukan tuan-tuan secara umumnya azan tidak disebut dalam Quran melainkan dalam surah Al-Maidah. Adapun Ada pun surah al jumaah ia berkait dengan perintah mengerjakan Jumaat ah, bukan azan. Adapun dalam surah Al-Maidah Allah Taala menyatakan wa iza nadaitum ila salah bila kamu menyeru kepada solat. Kata nadaitum menyeru itu adalah azan. Tentang pensyariatan azan. Kalau kita melihat surah ini secara keseluruhannya dia mengandungi kita katakan lima usul lima usul penting. Usul yang pertama iaitu menjelaskan tentang sempurnanya agama. Wah, agama Allah itu satu walau berbeza syariat dan Nabi yang diutuskan. Kata ini poin utama. Apa dia poin utama? Agama ini telah sempurna. Tak ada lagi Rasul, tak ada lagi Nabi. Tidak ada lagi perubahan hukum hakam. Tidak akan lagi diubah Quran. Dan seluruh para Nabi, walau syariat mereka berbeza, mereka membawa agama yang sama, Islam. Mungkin berbeza syariat berdasarkan keadaan tempat. Tapi usul dia sama. Mungkin Allah Ta'ala sebut tentang usulnya, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةِ الرَّسُولَ أَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ وَاسْتَنْ Sesungguhnya kami telah membangkitkan setiap umat itu Rasul. Yang mengajak manusia menyembah Allah dan menjauhi sesembahan sesama mereka atau sembah berhala. Mesti sembah Allah dengan sembah lain. Sama ada sembah lain dengan makna sekutu. Atau sembah lain dengan maksud menidakkan Tuhan. Dua-dua ni salah. Yang betulnya ialah iya kena abu iya hanya kepadaMu ya Allah tidak yang lain yang kami sembah dan hanya kepadaMu kami minta tolong. Artinya secara jelas kita menyebut tentang berkait dengan peng pengibadatan kepada Allah Taala secara mutlak tidak yang lain. Tak boleh yang lain. Yang kedua, Allah Ta'ala menjelaskan tentang kebangkitan Rasulullah, perutusan Rasulullah untuk semua umat. Tidak lagi istilah sebagaimana Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul terdahulu diutuskan untuk umat masing-masing. Ini Nabi-Nabi di kalangan Bani Israel. Ini Nabi-Nabi di kalangan Bani Israel. Datang Nabi Muhammad SAW Rasul kepada semua Bani Israel. Kalangan Yahudinya, kalangan Kristiannya, kalangan penyembah berhala, kalangan artis, yang tak percaya pada Tuhan. Dan kalangan semua yang kita sebut sebagai manusia. Maka Rasulullah SAW dia utuskan untuk semuanya. Dan yang ketiga, Allah Ta'ala mewajibkan kepada semua orang beriman. Ini dalam kandungan surah ini. Bagi memperbaiki diri mereka. Maka kalau mereka beristiqamah dalam jalan ketaatan ini, maka tiada yang boleh memberi mudarat kepada mereka. Dan dalam makna islah diri juga, ialah jangan menganiaya orang, tolong menolong dalam perkara kebaikan dan ketakwaan dan jangan kita melantik ketua kita di kalangan orang kafir yang membenci Islam. Orang kafir yang tidak menyukai Islam. Perkara yang keempat itu menjelaskan hukum hakan makanan atau disebut matumat. Sama ada makanan itu bersifat sembelihan atau bukan sembelihan. Apa yang halal, apa yang haram. Dijelaskan surah ini. Walau secara khususnya disebut tentang pengharaman arak, pengharaman judi, pengharaman menenun nasib dan pengharaman binatang-binatang yang lain. Ada pun tiga kisah yang disebut dalam surah Al-Ma'idah untuk menjadi pelajaran pengajaran. Yang pertama, kisah Bani Israel bersama Nabi Musa AS. Kita lihat bagaimana kedegilan Bani Israel. Mani Israel tuan-tuan dia punya jahat, dia punya degil, dia punya hak kor. Hari ini hari ini kita cuma tengok satu Sebenarnya sejak zaman Nabi Allah Musa alaihissalam mereka telah tunjukkan sifat keras mereka, sifat jahat mereka. Seolah bangsa ini lebih layak untuk ditindas daripada diberi kuasa. Karena mereka bila diberi kuasa mereka lebih jahat daripada bangsa yang pernah menindas mereka. Tentulah Fir'aun pernah menindas Bani Israel. Pernah menindas. Tapi Fir'aun hanya membunuh kalangan kanak-kanak lelaki. Dan itu pun Fir'aun selang seli. Tapi datang Bani Israel bila mereka menjadi pemerintah. Bila mereka lakukan di Palestin mereka bunuh lelaki ke perempuan ke mereka bunuh semua. Mereka bunuh lelaki, mereka bunuh anak perempuan, mereka bunuh perempuan-perempuan. Sedangkan Fir'aun tak bunuh perempuan, dia cuma bunuh anak lelaki. Dia tak bunuh yang dewasanya. Maka ketika mana Allah menguji Bani Israel ada kuasa. Dan mereka ternyata melakukan kezaliman yang lebih melampau, yang lebih jahat. Yang kalau Fir'aun hidup hari ni, Fir'aun pun tengok rupanya kau jahat pada aku. Patut pun aku buat pada kamu. Atau kalau hari ni Hitler hidup. Hitler pasti berkata, oh, bagus juga aku bunuh kamu. dulu. Rupanya bila kamu ada kuasa lagi jahat. Kamu melakukan kejahatan pada semua negara. Dan khususnya pada umat Islam. Dan khususnya pada umat Islam di Palestin. Baik apakah? Atau cerita yang kedua, itu kisah dua anak Adam. Kau habis dan habis. Dan ayat ini ceritakan bagaimana keadaan Qabil dan Habil. Kita, kalau kita tahu, bila kita tebuk, sebut tentang kita Qabil dan Habil, bagaimana watak mereka, seorang baik, seorang tidak baik, seorang berkorban kepada Allah dengan sebenar-benarnya, dan seorang cuba melakukan sekadar kemampuan yang dielakkan. Yang seorang letak kambing yang segar, bukan. Kalau tak saya saya yang buruk. Merasakan rugi kalau berbisnes dengan Allah. So, Allah cerita dari awal lagi manusia. Ada manusia tuan-tuan dia tak yakin berbisnes dengan Allah. Masa dia, puan ringgit dia, tenaganya. Dia rasa macam rugi. Tapi dia rasa untung dia berbisnes dengan hawa nafsu. Akhirnya apa jadi? Orang yang berbisnes dengan Allah tidak pernah rugi. Masa digunakan untuk jalan Allah, maka Allah ganti lebih baik tenaga yang digunakan pada jalan Allah Allah beri tenaga dan demikian juga segala kemampuan-kemampuan yang digunakan untuk kebaikan-kebaikan agamanya Allah ganti tapi orang-orang yang saya katakan berkira dengan Tuhan berkira dengan Allah maka dia akan mendapat akibat dan kerugiannya dan cerita yang ketiga ialah kisah Ma'idah ataupun Inah Namusrah hidangan yang turun dari langit. Maka kita nak tahu hidangan apa yang turun dari langit. Yang dimakan oleh Nabi Isa dan Hawariyun. Siapa Hawariyun? Berapa jumlah mereka sebenar? Dan bagaimana berlaku peristiwa Hawariyun mendesak Nabi Isa? Maka ini menakutkan Nabi Isa. Kata Nabi Isa bukan tak nak doa. Dia boleh doa dengan mudah. Mendesakkan Hawariyun seperti ada keraguan pada diri mereka. Walaupun mereka berkata dengan dua sebab kami nak tahu kebenaran yang kami ada. Yang untuk kami bergembira. Sebab orang yang buat dosa, mereka bergembira dengan dosa. Orang yang buat maksiat, mereka bergembira dengan maksiat. Maka kenapa kami buat taat tidak boleh bergembira dengan taat? Maka kami nak janji Allah Ta'ala. Maka Nabi Isa berdoa. Tapi sambil memberi amaran kepada mereka akan bahaya. Kalau mereka tidak mau menepati perintah janji mereka dengan Allah. Baik, kelebihan surah ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Abdullah ibn Amri bin Al-As radhiyallahu ta'ala anhu katanya unzilat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam suratul Maidah wa waraqibun ala rahilatihi wa lam tastati an tahmilahu fa nazala anha diriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang menunggang untanya datang surah ini wahyu ini kepada baginda sallallahu alaihi wasallam Nabi tahu bahawa unta yang Nabi tunggang tidak mampu menanggung beratnya wahyu. Maka Nabi turun daripada unta. Ini kalau Rasulullah duduk atau unta. Wahyu turun, unta tu akan terduduk. Keberatan dan mungkin binasa. Adapun Rasulullah, Allah Ta'ala beri dia kekuatan. Allah beri dia kemuliaan untuk menerima wahyu. Kerana sifat wahyu ni berat. Ia bukan sekadar berat sewaktu diturunkan pada dada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Tapi ia juga berat dalam menyampaikan. Bagaimana hari ini kita nampak berat untuk baca. Ada orang macam orang macam kita tu berat nak baca. Yang kata nak beramal, nak baca sejuzuk sehari pun berat. Tapi kalau baca benda lain Maka itu bukan sifat kerana Quran tu berat, tapi kerana kita yang berat. Ha, kita berat. Berat sebab mana? Berat kerana maksiat banyak, dosa banyak. Maka Rasulullah sangat turun daripada untanya untuk menjadikan memberi ruang Quran yang turun tanpa membebankan unta. Ini sifat rahmat Rasulullah pada binatang. Nabi tidak mau menzalimi binatang tidak tidak membebankan binatang. Dua daripada kemampuan. Ini inti salih umum. kepada surah Ma'idah. Surah yang kita akan tafsirkan nanti. Ataupun merupakan penafsiran kita berikutnya. Malam ini sebagai mukaddimah. Mudah-mudahan kita nampak gambaran umum pada surah ini. Surah yang kelima. Yang mengandungi sembilan hukum hakam yang dibicarakan. Yang mengandungi tiga kaisah utama. Surah yang merupakan salah satu daripada penceritaan dan juga penjelasan Allah Ta'ala kepada hamba-hamba ni. Dan merupakan surah yang terakhir diturunkan dalam surah-surah Al-Quran. Selain daripada surah, -surah Al-Fajj, Al ini detik-detik terakhir. Kan Rasulullah SAW ketika mana menunaikan haji, ini adalah tahun terakhir. Menunaikan haji tahun ke-10, selang beberapa minggu, masuk tahun ke-11. Mengenai kita sekarang lah, kita baru semalam, ada di akhir tahun, iaitu bulan Zulhijjah. Maka hari ini hari Jumaat, malam Jumaat kita dah berada ada pada satu Muharram. Satu Muharram waktu kita baru tahu. Tapi tahun ni berdekatan lah. 14.46, 14.47. 14, 14 Mudah-mudahan kita memanfaatkan tahun baru ini dengan cara yang baik. Tahun 14.47 menjadi tahun yang lebih cemerlang dalam agama, dalam ketakuan. Dalam keberanian kita menjaga agama Allah Ta'ala. Dalam keberanian kita dan berkorban pada jalan Allah Ta'ala. Semoga surah Al-Ma'idah yang kita tafsirkan sepanjang tahun baru ini memberi kita suatu jiwa kerohanian yang kuat untuk terus mematuhi perintah Allah menjadi orang yang bertakwa dan juga mengetahui tipu daya musuh dan tidak cukup kita bertakwa dengan maksud amalan kesalahan tetapi mengetahui tipu daya musuh dan mengatur strategi strategi menghadapi musuh sama sebagaimana dalam peristiwa Muharram kita memperingati peristiwa hijrah yang merupakan peristiwa yang menunjukkan bagaimana Rasulullah dan para sahabat berstrategi sehingga berjaya urusan اجر النبي صلى الله عليه وسلم والله الصواب السلام عليكم